Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada ahli ahli jannah, jannah tu firdaus alim tanpa gairih hisab insyaallah. Anda bersama dengan saya di Assalamualaikum Subuh. Insyaallah kita dulu duduk cerita je kan. Ni kita secara konsisten, secara committed bersama dengan anda sejurus selepas subuh agar kita menjadi antara kelompok yang sentiasa awal di pagi hari, insyaAllah kita walk the talk. Kita dah cakap lama kan? Sekarang kita berjalan di titian yang mana kita nak sampai ke redha Allah dan ke jannah Allah. Baik para penonton semua, saya bersama dengan Ustaz Muhammad Khairul Nizam Abdul Ghani, Ketua Pegawai Eksekutif Pertubuhan Amal Kebajikan Al-Rashid yang beroperasi di Kelang. Ha, ah, kat saya sebenarnya. <laughs> ah, dan Alhamdulillah Ustaz tak, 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 silap saya antara surah Al-Buruj ke Al-Insyiqaq. Allah bagi tahu kata kita kalau orang beriman, ah, kalau masuk syurga kita akan bertemu balik dengan keluarga kita yang beriman. Betul. insya InsyaAllah. Jadi kita nak jadi dalam kategori orang yang beriman dan keluarga kita yang beriman. Maka kongsikan maklumat ah, siaran kita pada pagi ini bersama Betul. dengan Ustaz dan saya semua. Dia, Assalamualaikum. Ramai-ramai bagi tahu kat family kita sebab kita nak masuk syurga Bukan seorang-seorang tapi sama-sama insyaAllah. Baik, uh, topik pada hari ini sebab kita ni berpagian kan. Tak. Kita setiap biasalah nak cakap tentang sedekah itu mudah. Dan akhirnya berpandukan Al-Quran, berpandukan sunnah supaya kita dapat bina syurga di rumah. Kita dapat bina rumah di syurga. Kita dapat masuk sekeluarga ke dalam syurga insyaAllah. Jadi anda semua boleh kongsikan uh, apa perbincangan kita pada pagi ini agar kita dapat nikmat di bersama-sama. Okey. Ustaz uh, kita straight to the point lah ustaz. Um, dikatakan kita tahu kata sedekah tu memang sangat-sangat Allah promote pada kita. Hmm. Jadi kita nak tahu juga ehm um, betul ke kat subuh ni ada uh, doa malaikat khusus tentang uh, kita bersedekah ni ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تلمكاسبنا كفارة dan seperti mana Kak Farah sebut sebentar tadi ini merupakan waktu subuh dan waktu yang terbaik untuk setiap daripada hamba itu mendapatkan khazanah perbendaharaan dari Allah Subhanahu wa taala yang tak diberikan kepada waktu yang lain. Ya. Dalam seharian kita ada dua waktu yang mesti direbut oleh setiap seorang hamba, ya. Yang yakni di antara selepas subuh sehingga waktu isyraq, waktu kita berada di sekarang ya. dan juga waktu selepas maghrib sehinggalah isyak. Jadi kita berada di waktu yang terbaik. Kita mohon mudah-mudahan Allah Subhanahuwataala SWT kurniakan kepada kita keberkatan waktu subuh insyaAllah. Jadi dalam hal satu hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa baginda bersabda bahawasanya tidaklah seseorang hamba itu berlalu di waktu pagi kecuali ada dua malaikat yang akan mendoakan bagi hamba tersebut yang malaikat yang pertama mendoakan Allahumma a'ti munfiqan khalafa ya Allah berikanlah ganti kepada orang yang berinfak ataupun orang yang bersedekah yang ini pada waktu pagi yang ini doa daripada malaikat adalah doa yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala jadi bila mana seseorang itu bersedekah di waktu pagi malaikat ini akan mendoakan supaya Allah menggantikan apa yang diinfakkan dalam masa yang sama ada malaikat yang lain yang mendoakan Allahumma a'ti mumsikan talafa Ya Allah, kau berikanlah Kepada mereka yang menahan Hartanya daripada bersedekah hmm. Ataupun berinfak akan Kebinasaan daripada hartanya Yang ini, malaikat ini Akan mendoakan bagi mereka yang ada Sesuatu untuk diberikan tetapi tak diberikan Maka harta yang ada itu tidak Diberkati oleh Allah taala Dan okay. Jadi orang yang Ada harta dalam nas yang sama dia memberi malaikat akan mendoakan supaya harta yang diberi adalah ditambah oleh Allah Subhanahuwataala. Ustaz Sekem okay. ni saya nak tanya lakan. sebab kalau macam kita faham dan kita pelajari apa yang daripada hadis dan daripada Quran kita memang bermotivasi tinggi untuk berinfak. dan kita dapati ia sepatutnya dijadikan satu amalan yang konsisten setiap hari. Okay. Tapi ada juga orang yang tidak ada Uh, apa kata disiplin untuk konsisten setiap hari. So dia kata tak apalah, aku dapat gaji aku potong terus lungguk. Hmm. Uh, supaya tak payah aku nak kira setiap hari kan. Hmm. Dalam konteks begitu bagaimana? Um, adakah lebih baik dibagi sikit-sikit setiap hari ataupun Daripada saat sat lagi dia tak bagi langsung hmm. ustaz. Hmm. hmm hari ni terlepas dah. Betul. Ingat dah duk kalut kan. Baik dia bagi terus allocate. Bajet hmm. tu dapat dapat gaji pam letak sebelah. Hmm. Macam mana tu ustaz? Nah, dua-dua adalah perkara yang baik. Uh, matlamatnya adalah memberi dan juga berkongsi. Mm. Hanya sahaja uh, dalam satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mm. baginda bersabda, "Ahabul amal in Allah adua in qala kata Nabi. Amalan yang pada Allah Taala cinta adalah amalan yang berterusan mm. walaupun sedikit. Mm. Jadi uh, kita pun faham uh, mungkin kita ni banyak komitmen dan sebagainya. Kalau nak transfer hari-hari itu -hari mungkin uh, tak sempat masa dan sebagainya. Tapi sebenarnya kalau melihat kepada hadis yang pertama kita sebut tadi mm. uh, kalaulah benda lain, uh, kerja lain kita boleh susun masa dan disiplin pada Uh, kerja tersebut uh, why not kepada kita punya akhirat Ush, uh, kita tamparan, juga ustaz. kena <laughs> why not kepada kita punya akhirat perlu yeah. disiplin selepas kita semayang subuh kita mungkin baca Quran sedikit uh -huh. dan ada satu masa tak sampai pun 5 minit 3 minit pun uh -huh. tak sampai untuk transfer saja sekarang ni sebenarnya uh, jadi ada satu waktu yang kita simpan setiap hari uh -huh. untuk diberikan kepada mereka yang memerlukan untuk mendapat doa daripada para malaikat yang sebentar tadi masyaallah sebenarnya kan itu adalah alasan ustaz sebenarnya <laughs> Ya, semuanya di hujung jari kita bukan mm -hmm. macam pada ketika yang nak bagi pada orang susah tu kena tengah malam orang tak nampak mm -hmm. kan? dan ni orang tak nampak senang. betul. Mm -hmm. Tekan je orang yang terima pun tak tahu siapa mm -hmm. dia kan. Uh, masya-Allah Allah bagi kemudahan. Kalau kita tak grab the opportunity mm -hmm. ruginya kita kan. Uh, baik ustaz. Baik. Waktu uh, kita nak tahu juga macam ustaz cerita tadi waktu subuh adakah itu satu-satunya masa yang Abdal untuk kita bersedekah ataupun dalam seharian kita ni ada waktu lain ataupun mungkin itulah paling terbaik waktunya. Nah, Eh uh, afdal sedekah adalah eh uh, terbaik kepada dua keadaan. Mm -hmm. Yang pertama dari segi waktu itu sendiri, uh, macam yang pernah kita kongsikan, uh, di antara waktu yang paling afdal untuk bersedekah dan ramai orang tahu adalah waktu Ramadan. Mm -hmm. Ini kalau sepanjang tahun uh, ataupun uh, pada waktu-waktu yang lain mm -hmm. seperti hari Jumaat yang datang seminggu sekali, mm -hmm. macam semalam kan, masya-Allah. Dan ada juga waktu yang hari-hari kita bertemu, kalau, kalau masih diberi umur yang panjang, ini mm. yani waktu subuh seperti yang sekarang. Uh, dari segi waktu mungkin ramai yang tahu. Bahkan rakyat Malaysia kita semuanya memang hebat dalam memberikan, terutamanya waktu Jumaat. Mm. Tak perlu ada reminder, memang, memang semua sudah memberi. Alhamdulillah. Tapi dalam satu hadis Nabi SAW, mm. baginda pernah ditanya oleh para sahabat, uh, wahai Rasulullah, apakah sedekah yang paling banyak pahalanya? Mm. Yani dari segi afdalnya mana sedekah yang paling afdal Nabi tak menjawab dalam hadis tersebut dari segi konteks waktu hmm. tapi Nabi menjawab dari segi keadaannya Nabi menjawab waktu yang paling afdal bersedekah adalah ketika engkau sihat hmm. sebab ramai di antara manusia bila sakit baru nak bersedekah hmm. dan tak salah pun hmm. baguslah bersedekah untuk niat obati sakit hmm. tapi Nabi kata afdal adalah ketika engkau sihat kerana Maksudnya, tak lupa diri. Tak lupa dia? diri. Hmm. Tak lupa waktu sakit dulu diberikan kesihatan dan sekarang sudah sembuh. Sekarang waktunya yang terbaik untuk membedakan. Hmm. Yang kedua adalah, yang ini paling menguji iman adalah waktu ketika engkau takut kemiskinan hmm. dan ingin kumpulkan kekayaan. Hmm. Kan ada orang kata, saya ini tak banyak duitnya. Kalau hmm. saya bagi habis apa yang saya ada, hmm. sebenarnya Masya Allah, Allah Ta'ala punya permainan ataupun game adalah makin kita memberi, makin kita bertambah. Allah. Jadi, waktu paling awal adalah ketika kita sihat dan juga ketika kita takut kemiskinan Itulah waktu paling afdal sebenarnya Sebenarnya Allah nak uji Kita percaya tak dengan janji Allah? Betul. Kau betul-betul percaya ke tidak <laughs> ni? Betul? Kan? Sebab kalau kita tengah tak takut mm -mm. Tengah senang mm -mm. Pastinya kita akan memberi kan? Betul ha, Tapi ini maksudnya kita sangat-sangat uh, Diuji pada ketika mm -hmm. itu Keyakinan kita betul. itu adalah tahap ujian Macam Nabi Ibrahim diuji mm -hmm. Dengan pengorbanan pada betul. anak kan? Okey Ustaz Satu lagi yang saya nak tanyakan pada Ustaz juga kan Hmm um, uh, kita ni semua tahu Allah pun bagi tahu dalam surah Al-Baqarah kata kalau kita tak nak uh, tak nak bagi tu kan kita telah bisikan syaitan dan sebagainya betul, betul. kita tahu betapa pentingnya memberikan sedekah. Ya. Tapi hakikatnya kita tetap tak bagi juga. Macam mana ya. kita nak memotivasikan diri kita supaya ...janganlah kita tahu tapi kita tak buat. Mm, betul. Kita tahu dan kita buat. <laughs> ini uh, amalan sedekah adalah di antara amalan yang dipilih oleh Allah Taala ...akan ahlinya. Mm -hmm. Tak semua orang yang tahu diberikan uh, uh, kelebihan oleh Allah SWT untuk mm -hmm. bersedekah. Jadi bila mana amalan ini adalah amalan yang terpilih oleh Allah SWT... ...makanya... Uh, bila Allah Taala gerakkan tangan kita ataupun gerakkan hati kita untuk bersedekah itu tandanya Allah Taala nak berikan keberkatan kepada kita. Nah, azab lelai menzalik. Bila mana kita tak dimudahkan untuk bersedekah, bimbang-bimbang Allah Taala tak mahu berkati harta yang diberikan kepada kita. Jadi, bila mana kita tak bersedekah tu kita kena, -kena bimbang Kenapa aku tak diberikan kekuatan untuk bersedekah ni? Apa dosa aku buat? Sampai Allah Taala haramkan tangan untuk memberi dan sebagainya. Jadi kita nak rezeki Allah Taala berikan kepada kita kita dari perantara mm -hmm. untuk sampaikan kepada hamba Allah Taala yang lain yang memerlukan. Okey. Dan buat pengetahuan para penonton semua, uh, insya-Allah kita akan berkongsi lagi maklumat ustaz bersama dengan adik-adik ustaz selama seramai apa orang? 13. 13 orang masya-Allah uh, mengoperasikan Ma'ahat Tahfiz uh, untuk lelaki dan perempuan. Masya Allah, satu family Semuanya Hafiz dengan Hafiza. Jadi insya Allah bagaimana kita untuk turut serta Dalam perjuangan Ustaz dengan family Adik-adik, kakak-kakak, abang-abang semua uh, Sekembali kita nanti Alhamdulillah Wa la ilaha illallah Allahu Akbar Subhanallah Walhamdulillah

Baik, para penonton tadi saya nampak macam ada pembinaan sedang berlangsung di uh, rumah uh, amal kebajikan Ar-Rashid ataupun Tafiz Ar Tahfiz Ar-Rashid. Uh, jadi yang yang tu masih dalam proses tas. Sekarang masih dalam proses okay. uh, untuk renovasi perluaskan uh, kawasan madrasah untuk perempuan. Uh, Tahfiz Ummahatul Mukminin. Okey. Jadi a uh, ustaz boleh cerita lagi tak tentang uh, tahfiz ni? Ah uh, dari segi lokasi dia, sejarah dia, apa aktiviti pelajar, siapa yang dapat masuk? Naam. Kami uh, bertapak di Sungai Udang, Kelang, Selangor. Uh, lebih daripada tahun 1999. Lama 19 lagi ditubuhkan. Sas. Sudah masuk tahun ke-23. Okey. Uh, jadi ada uh, tahun 2015 uh -huh. uh, kami mula bersama dengan arwah ...abang sulung kami, uh -huh. Isa Abdul Rashid, uh -huh. uh, untuk membina madrasah untuk uh, perempuan. Uh -huh. Jadi, tahun 2015 sampai lah sekarang, uh -huh. uh, lebih kurang dalam 7-6 uh, tahun begini... Uh -huh. ...madrasah perempuan yang puan-puan boleh lihat di uh, layar kaca itu adalah madrasah perempuan kami... yang Alhamdulillah, menempatkan lebih daripada 100 orang pelajar. Mm -hmm. Dan Alhamdulillah, kami sudah berjaya melahirkan lebih daripada 50 hufaz Al-Quran daripada calonan tahfiz wanita sahaja, yang ini mm -mm. perempuan sahaja, remaja perempuan mm -hmm. yang berumur 13 hingga uh, 19 tahun. Mm -hmm. Jadi setiap hari mereka ni akan ngaji Quran uh -huh. tanpa syak tak ada yang uh -huh. lain. Uh -huh. Dan daripada juga kita ada fardhu ain. Uh -huh. Kita ada aktiviti memasak disebabkan situ ada tafiz, uh, perempuan kan. Jadi uh -huh. kita ajak dalam memasak buat-buat kuih sama-sama kan begitu. Uh -huh. Jadi uh, disebabkan aktivitinya banyak dan pelajarnya agak ramai 100 lebih itu ramai. Jadi hmm. kami sekarang dalam proses untuk renovasi untuk hmm. memperluaskan lagi bangunan dia ada bagi selesa sikit hmm. pada pelajar-pelajar. Baik ustaz, berapa sasaran yang diperlukan sebenarnya? sasaran yang diperlukan jumlah renovasi adalah RM150,000. Oh, Allah boleh Ustaz. insya-Allah uh, insya-Allah. Dan alhamdulillah kak buat masa ni kami berjaya mengumpulkan dalam RM45,000. Sikit lagi Sikit ustaz. lagi insya-Allah. Jadi Allah. sebenarnya berbaki lebih bukan dalam RM100,000 saja. Okay. Dan kalau setiap seorang tu sumbang RM100, mm -hmm. maka bulan 10 ni mm -hmm. kita hanya perlukan 1000 penyumbang saja. Masya-Allah. Jadi 1000 penyumbang satu orang sumbang rm ringgit maka selesailah dia punya pembinaan. Dan pembinaannya. Kita bawakan pada para penonton, hanya RM100 saja. Siapa yang tengok pada hari ini, RM100 sahaja. Mm. Sebab kita hanya perlu lagi RM100,000 saja. Ini bukan juta pun. 100, mm insya InsyaAllah, moga dalam beberapa detik ini kita dapat. Syabat, InsyaAllah, Insya ya Allah mudahkanlah urusan Ustaz dan keluarga. Amin. Kalau ini membawa kebaikan kepada masyarakat, mudahkanlah insyaAllah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik, Ustaz, apa lagi kita nak bantu uh, Tahfiz Ustaz? Baik, kami juga ada program uh, sedekah subuh uh, yang kita nak ajak seramai yang mungkin dan kami sasarkan 10000 penyumbang uh -uh. untuk sedekah subuh uh -huh. yang mana uh, daripada hasil pemberian sedekah subuh yang diberikan oleh sekalian para penyumbang uh -huh. kita akan agih-agihkan kepada mereka yang memerlukan uh, uh -huh. terutamanya pada pelajar-pelajar tahfiz uh -huh. yang kami uh, yakin ramai di luar sana tahu bagaimana Uh, tak mudahnya untuk manage uh, hmm. sebuah madrasah hmm. yang hanya berlandaskan uh, yuran semata-mata, hmm. dan kita pun tahu ada anak-anak yatim dalam madrasah yang tak bayar yuran, hmm. kemudian ada pelajar-pelajar asnaf hmm. yang mereka ini sangat-sangat. Uh, minat untuk membaca Quran dan hafaz Quran lebih laju daripada pelajar-pelajar yang bayar yuran. Mm. Jadi untuk kita tak pergi peluang untuk mereka hafal Quran, sayang pula. Mm. Jadi banyak kos yang diperlukan dalam menguruskan sebuah madrasah mm. dan yuran pun kami tak boleh naikkan terlalu tinggi kerana kami faham dalam keadaan ekonomi sekarang. Mm. Jadi kami memberikan ruang kepada mereka yang di luar sana, mungkin anak mereka belum hafal Quran mm. ataupun mungkin dah tak ada kesempatan untuk anak mereka yang dah dewasa hafal Quran. Mm -hmm. Jadi kami beri peluang untuk mereka Sama-sama uh, menyumbang mm -hmm. Satu hari RM5 saja mm -hmm. ya, Untuk memberikan uh, kesempatan Mereka juga mendapatkan bahagian dari mm -hmm. pelajar-pelajar tahfiz yang baca Quran, semuanya yang ah, buat amal Ibadah, semuanya akan masuk dalam Saham akhirat mereka mm -hmm. yang menyumbang Yalah, Mungkin ada di antara kita Yang anak-anak kita bukanlah Hufaz Betul. dah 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 kita dah mungkin dah rasanya tak ada harapan ke hmm. kan yang dah yang dah mungkin dah ada cucu cucu kan. Hmm. Uh, jadi ini salah satu kaedah untuk kita hmm. dapat saham uh, di mana kita melahirkan para hufaz nak mengajar mungkin tak mampu. Betul. Kan nak, nak, dah, anak dah anak-anak pun dah besar dah kan. Betul. Jadi ini salah satu caranya hmm. kaedahnya. Ustaz berapa yuran saya nak tanya sikit. Setiap boleh. seorang pelajar yang normal uh -huh. 400 ringgit sebulan. Okey, uh, kalau kalau yang tak mampu kita akan uh, consider 300. Ya Allah, 200. ustaz anak-anak yang pergi tadika pun yang sepatah hari itu pun lebih mahal daripada yuran ustaz bagi. Kan? <g Somehow> jadi bayangkanlah dengan makan pagi, tengah hari, petang, <uar obese> <caffeine> malam lagi dengan tempat tidur lagi. <sweats> ya Allah, ya Rahman Rahim dengan bayi cikgu lagi. Bukan mudah. Betul. <celas> <s incr seinat> Bukan mudah ustaz. Cabaran apa lagi ustaz hadapi kat sana? Uh, satu lagi cabaran yang kami uh, nak juga kongsikan uh, bila mana anak-anak tahfiz -anak ni ingin untuk kami kongsikan program dan sebagainya hmm. ataupun mereka ke, perlu keluar hmm. untuk pergi ziarah ulama hmm. ataupun mereka pergi aktiviti sukan dan sebagainya hmm. kami nak raikan apa yang mereka mahu hmm. tapi dalam masa yang sama kita punya kewangan hmm. terbatas bas. betul bas dan mereka pun ramai hmm. takkan keluar tak makan kat luar kan yeah. dan sebagainya jadi hmm. nak minta mereka pakai duit masing-masing tak tergamak pulaknya hmm. jadi hmm. jadi kami memang sangat-sangat dari segi bil api bil mm. air dan operasi. sebagainya, operasi itu, mm -hmm. uh, sekarang pula memang kosnya tinggi dari segi yeah. makan minum ada juga kita sediakan dobi mm. untuk anak-anak tapi supaya mereka tak perlu basuh baju kita tolong basuhkan jadi mereka fokus kepada belajar so, jadi semua berdobi? Uh, semua berdobi. Masya uh -huh. Allah, terjaga betul anak-anak kat uh -huh. sana, Allah supaya kita jaga uh, mereka tu fokus kepada hafal Al-Quran dan sebagainya betul, betul. Mm. Yelah uh, sebab kita tak nak mereka hilang fokus dan betul. kita nak memudahkan, kalau anak-anak yang pergi private school mm. dapat apa kata asrama setengah tu asrama yang private mm. ataupun asrama penuh pun mm. ada dobi kan kita mm. bagi yang terbaik kan anak-anak mm. uh, tahfiz -anak patut diberikan privileges Betul. ataupun kelebihan yang sama mm. uh, kalau tak lebih kan semua so sama jadi kita minta para penonton semua untuk kita sama-sama bantu anak-anak kita ni insyaallah mm. okey pesanan uh, yang usah nak tinggalkan dengan kami bila mana Allah Subhanahu wa taala memilih kita untuk mendengar satu perkongsian yang baik itu bermakna Allah taala nak untuk berikan taufik kepada kita untuk buat apa yang kita dengar supaya apa yang kita diberikan dengar oleh Allah Subhanahu wa taala ni tak menjadi suatu pendengaran yang sia-sia saja kita nak supaya bila mana Allah taala berikan kita sesuatu ilmu Walaupun kita dah tahu tentang kelebihan sedekah, kita dah tahu kelebihan berkongsi dengan anak-anak tahfiz dan sebagainya, kita nak Allah Ta'ala berikan kita kekuatan untuk kita sama-sama kongsikan rezeki. Bahawa bukan sekadar asnaf-asnaf yang kita maksudkan, tetapi dengan pelajar-pelajar tahfiz yang kita tahu, satu huruf yang mereka baca, kita dapatkan 10 hasanah. Bayangkan bagaimana seharian mereka baca, satu pelajar baca satu hari minimum satu juzuk. Satu juzuk itu dalam 20 muka surat, uh -huh. itu baru muka surat belum uh -huh. bilangan huruf yang ada uh -huh. dan darabkan pula dengan 100 orang pelajar uh -huh. jadi bagaimana pahala kita dapat hari-hari daripada apa yang mereka buat, yang kita sama-sama dapat, jadi bila mana Allah Ta'ala dah berikan kepada kita, kita ilmu tentang ini, uh -huh. bermakna kita mesti ambil langkah syukur uh -huh. dengan kita berkongsi dengan anak-anak ta'afis uh -huh. mudah-mudahan bila mana kita gembirakan hati anak-anak tahfiz ini uh -huh. Allah Ta'ala gembirakan hati kita dunia dan juga akhirat insyaAllah. Baik, kita bawakan sekali lagi uh, maklumat um, Mak Hattafiz uh, yang tertera di kaca TV anda uh, rakamkan maklumat ini terus set dalam handphone anda dalam bank account anda auto debit ataupun um, dah masuk dah sebagai salah satu nombor yang hmm. memang tekan je pagi itu kan insyaAllah insya tiap-tiap hari tukar je tak apa hari ini kita buat uh, dekat uh, Tafiz Ar-Rashid besok kita buat kat mana-mana uh, lain kan hmm, so, tiap hari kita tukar-tukar hmm. yang penting jangan tak bagi dan buatlah secara konsisten sebab Allah suka sesuatu walaupun kecil tapi berterusan. Betul. Ustaz, saya nak tanya dekat FM berapa lagi masa berbaki kita? Kita ada lagi 2 minit Ustaz. Apa pesanan yang Ustaz nak pesan pada kami semua? bila mana Allah Subhanahuwataala berkongsi sesuatu kebaikan buat kita Allah Taala sebenarnya dah bagi kita jalan langkah pertama sebenarnya mm -hmm. untuk kita berbuat kebaikan dan ramai di antara kita yang Allah Taala sebenarnya uh, minta maaf cakap bila mana kita ni terlalu sibuk dengan kerja dan sebagainya mm -hmm. jadi kadang-kadang nak baca Quran tu tak sempat. Tak sempat. Kononnya. Uh, ha. Uh, kemudian kalau baca pun uh, nak cepat habis. Ha uh, uh, 10 uh, ayat uh, uh, je ya. Uh, 10 ayat itu pun kadang-kadang satu baris saja <laughs> buat syarat okey aku dah baca hari ni. Uh, kadang-kadang uh, kita ni uh, bila waktu nak sedekah pula kadang-kadang dah keluar dah kat tabung uh, kat masjid ni. Nak kurang uh, sikit. Ha nak nak keluar dah tapi rasa macam uh, tak bawa duduk kecil pula hari ni uh, -huh. uh dan sebagainya. Ada je lah. Ada uh dia, dia, je, halangan-halangan dia Allah. yang, memberi, yang yang menghalang daripada sesuatu itu kan. Uh -huh. uh, jadi uh, bila mana Allah Ta'ala ni uh, nak memberikan kita kebaikan, Allah Ta'ala mm -hmm. akan permudahkan kita sebenarnya. Yeah. Sebab uh, dalam hadis Nabi SAW, uh, sahabat bertanya, wahai Rasulullah, macam mana kami nak tahu kami daripada ahli syurga? Kata Rasulullah SAW, bila mana engkau dipermudahkan untuk berbuat kebaikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ya Allah mudahkanlah kami membuat kebaikan. Amin. Ha, para penonton, kalau kita rasa susah, lihat jangan nak buat kebaikan itu, something wrong somewhere. InsyaAllah, moga kita secara istiqamah bersama dengan Assalamualaikum, kita dapat banyak maklumat. InsyaAllah, kita jadi antara mereka yang mudah, senang, dipermudahkan, disenangkan membuat kebaikan. Itu yang kita nak. Baik. Jazakallah khairan Ustaz. Moga Allah memberkati Ustaz, kakak-kakak, abang-abang, adik-beradik semua Amin. untuk membawa kebaikan kepada anak-anak muda kita insyaAllah. May Allah bless you. Baik para penonton, kita rehat seketika. Lepas ini kita akan bersama anda kembali dalam Assalamualaikum.